Kerajaan akan menubuhkan perbadanan khusus bagi menyedia pelan pembangunan kampung baru di ibu negara secara komprehensif. Menurut Menteri Wilayah Persekutuan dan Kesejahteraan Bandar, Datuk Raja Nong Cik Raja Zainal Abidin, ia diputuskan Kabinet semalam. Selain mahu ejen pembangunan dan penjaga amanah dilantik dengan mengutamakan pembabitan syarikat berkaitan kerajaan GLC. Saya akan berjumpa GLC-GLC tertentu yang telah dikenalpasti untuk jadi pemaju bagi pihak perbandanan untuk majukan kawasan kampung baru. Jadi dan lain benda itu saya akan umumkan semasa saya berjumpa dengan penduduk-penduduk pada selepas saya berjumpa dengan GLC-GLC. Jadi saya jangka nak jumpa penduduk dalam bulan ini juga. Beliau ditemui pada perayaan Hari Pekerja 2010, Anjuran Persatuan Penduduk Bangsa Baru. Menurutnya, cadangan awal konsep dan pelaksanaan pembangunan akan dibentang kepada penduduk, pemilik dan syarikat GLC yang akan membangunkan kampung baru.